Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Jangan sabar tuanku. Tuanku pun makan nasi macam saya. Saya pun makan nasi macam tuanku. Laut lain berlainan. Tapi tu tuanku. Ini tak apa. Yang ni tadi saya dah cakap dengan apa? Kerajaan dengan state dengan polis saja. Semua dah. Kita kena tengok bukan ni saja, kita kena tengok sekeliling tu betul tuanku. Negeri Kedah 12 daerah yang mana ada kawasan macam ni, kita kena buat sesuatu lah. Ya. Ya. Saya minta jasa tu kepada tuan-tuan. Sudah bergerak dari tu. Hentikan projek ni. Terima kasih banyak tuanku. Ya. Ha, mohon ampun. Dengarkanlah, tak nak dengar sudah. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!